lama tak call saya. Eh, bau, bau sehari tak? Sehari lama lah. Eh? Lama dah sehari. Mesej sama ke? Tak ke cepat sangat ni kita ni? Cepat apa, dah 7 tahun kenal. Takut, takut lah. Maksudnya awak kan muda, peminat pun ramai, PT banyak. Takut nanti, takutlah kesetiaan berpindah ke lain. Tapi aku mengharapkan kesetiaan tidak berpindah ke lain hati. Saya takut juga saya tak mampu lahirkan zuriat. Saya tak nak perkahwinan yang sekejap dan dan awak nanti ada alasan saya tak boleh. Sikap Datuk Seri, pembawaan dia macam prinsip, lepas tu pembawaan yang tegas tapi maja, nampak garam tapi sebenarnya orang yang sangat berlemah lembut, selalu macam mana melenturkan ego saya.